Alright, bersama Sarancak hari ni kita berada di kelas Mandarin bersama Cikgu Sheila Hamzah. Okay, sekarang ni kita nak Sheila ajar Sarah bahasa Mandarin lah, boleh? Okay, insyaAllah boleh. Nama saya Sarah. Wasi Sarah. Dia macam I'm Sarah ataupun 我的名字叫 Sarah. My name is Sarah. Wasi Sarah. Macam tadi saya dengar radio, Sheila kata sebutan biasa kita sebut Guangzhou. Macam mana sebutan dia? Guangzhou. Oh, Guangzhou. Dia macam kalau dalam dia punya rumi, G-U-A-N-G-Z-H-O-U. So, Z-H tu bunyi dia lebih kurang macam J lah. Oh, Guangzhou. So, kita nak pergi Guangzhou. Oh, so selama ni kita orang pergi Guangzhou. Guangzhou tu tak tahu lah. Next phrase, kita nak tanya Sheila. Sheila nak cakap, eh, handsomenya macam mana? Nama shuai na. Oi, dah pandai dah. Last phrase, kita nak tanya macam mana nak cakap, Sarah, jom nyanyi duet. Sarah, 我们合唱吧. 我们合唱吧. 我们合唱. 我们整合吧. Alright, ini je masa kita ada dengan Cikgu Sheila Hamzah. Sheila Laoshi. Baca seribu hatiku bila mengenangkan segala yang kita bina. Belajar lagi lah bahasa lain. Bahasa apa lagi Sheila nak belajar? Saya tak tahu sih. Iya, makanya bisa-bisa aja dong. Bisa-bisa aja dong. Nanti kita lagi nongkrong bareng gitu. Nongkrong.